Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. InsyaAllah pada pagi ini kita masuki pasal yang baru, yaitu Al-Faslu Tasi' Al-Faslu Tasi'u fil muraqabati wal muhasabati wal mujahadati wal mu'atabah. Pasal yang ke-9 dalam bab yang berkenaan dengan wasailut tazkiyah, wasilah ataupun jalan ataupun diterjemahkan oleh penterjemah kitab kita ini dengan sarana-sarana penyucian jiwa. Pasal yang ke-9 iaitu dari ataupun salah satu daripada jalan penyucian jiwa, iaitulah muraqabah, muhasabah, mujahadah dan muaqabah. Muraqabah iaitu pengawasan. Muhasabah menghisap ataupun menghitung diri. Mujahadah iaitulah memaksa diri. Dan muaqabah yakni daripada iqab, iaitu menghukum diri. Muraqabah makna mengawasi diri, muhasabah menghisap diri, mujahadah memaksa diri supaya taat kepada Allah, beriltizam dengan perintah Allah dan juga menjauhi larangan Allah. Muaqabah iaitulah kita menghukum diri jika diri kita ini tersasar daripada komitmen yang sepatutnya. Kata dia, sesungguhnya jiwa dan hati memerlukan ikatan janji harian, bahkan ikatan janji saat demi saat. Jadi kata pengarang kitab kita ini Al-Alamah Syekh Sa'id Al-Hawa rahimahullah wa nafa'allahu bi ulumihi fid dharain amin. Jiwa dan hati manusia ini, dalam bahasa Arabnya dia kata innan nafsa wal qalb. Sebagaimana kita sentiasa menggunakan bahasa jiwa dan raga. Jiwa raga. Yang jiwa ini adalah ruhani kita ataupun hakikat sebenar diri kita. Adapun raga ni tubuh. Raga ni adalah tempat menetap dengan jiwa, tapi hakikat sebenar diri kita ini adalah jiwa, bukannya raga, bukannya tubuh. Kerana di antara 8 perkara yang diciptakan oleh Allah, yang ada permulaan tetapi takdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada pengakhiran. Salah satu daripadanya adalah jiwa, ruh ataupun nafs. Sebagian ulama menyatakan ruh dan juga nafs ini dua yang sama. Cuma nama itu melihat kepada situasi. Pada situasi ruh ini bersendirian, maka dia disebut dengan ruh. Tapi ketika dia beradab dengan jasad, dia menempat pada jasad, maka dia dinamakan dengan an-nafs. Jadi sebab itu kita sekarang ni dipanggil an-nafs lah, jiwa. Dalam bahasa Melayu kita terjemah an-nafs itu dengan jiwa.
Ruh terjemah dengan ruh lah. Tapi bila kita mati nanti, kita berpindah ke alam ruh, dia panggil. Alam ruh. Alam di mana yang tadi jiwa tadi ini tidak lagi menumpang pada jasad, maka dia kembali kepada ruh, menjadi ruh. Sebab itu alam barzakh, alam di mana ruh kita tidak lagi berada bersama dengan jasad, sebaliknya dia bersendirian. Maka sebab itu, mungkin dengan sebab itulah dinamakan alam ruh. Alam ruh itu alam barzakh. Dan hati ini pula adalah pusat kepada jiwa, sebagaimana jantung. Jantung ini pusat kepada tubuh. Jantunglah yang mengepam darah ke seluruh tubuh. Maka ruh kita ini pusatnya dengan jantung kepada ruh, itu al-qalb, itu hati. Bukan hati zahir tapi hati batin. Yang disebut dengan latifah rabbaniyah. Imam Ghazali menyebutkan dengan dipanggil latifah rabbaniyah. Satu unsur yang halus, yang bersifat ketuhanan. Yang unsur inilah yang membawa manusia mampu untuk mengenal Tuhan dan juga berhubung dengan Tuhan. Itulah disebut dengan ruh atau jiwa ataupun al-qalb, yang mana pusatnya adalah hati. Jadi kata dia, hati ini memerlukan, di sini terjemah ikatan janji harian. Dalam bahasa Arab ini disebut yahtajani ila ta'ahudin yaumiyin. Ta'ahud. Dia terjemahkan di sini dengan ikatan janji harian. Jadi mungkin dia ambil daripada lafaz lah, ahdun. Ahdun itu janji, ta'ahud saling mengikat janji. Tapi para ulama dalam kamus bahasa Arab, kataan ta'ahud ini yang dimaknai dengan iltizam, komitmen ataupun inayah, penjagaan. Jadi mungkin kita boleh terjemahkan, sesungguhnya jiwa dan hati manusia ini memerlukan penjagaan pada setiap hari, memerlukan inayah ni perhatian, perlu diperhatikan, perlu dijaga pada setiap yaumian, kata dia, setiap hari. Bal ila ta'ahudin bainal an wal an. Bahkan bukan sekadar setiap hari begitu saja, umum hari, tidak. Al-an wal-an, bainal an wal-an. Di antara ketika demi ketika, waktu demi waktu. Mana setiap detik waktu, kita perlu mengawasi, perlu menjaga, perlu merhati jiwa dan juga hati kita ini. Jika manusia tidak mengikat jiwanya dengan janji harian, atau dengan pengawasan harian dan waktu demi waktu, nescaya akan mendapatinya, yakni dia akan mendapati jiwanya telah banyak menyimpang. Bagaimana akan mendapati hatinya pesat dan lalai. Dalam bahasa Arabnya disebut yajiduha qad syaradat kathiran. Syaradat menjadi liar, semakin menjadi liar. Kama yajidul qalb qad qasa wa qafala. Sebagaimana dia akan mendapati bila dia tidak jaga hatinya, tidak jaga jiwanya, dia akan mendapati jiwanya semakin liar, semakin jauh daripada hari ke hari, semakin jauh daripada Allah. Dan dia akan mendapati hatinya qad qasa, keras, yang tidak lagi lembut, wa ghafala, dan juga lalai. Jadi sebab itu pentingnya pengawasan terhadap jiwa dan juga hati ini, supaya hati kita ini senantiasa berada dalam
zikrullah dan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Karena para alim ulama kita menyatakan bahawa tidak ada jalan lain untuk hati ini menjadi lembut, hati ini bercahaya, bersinar, melainkan dengan zikrullah. Zikrullah dengan maksud yang umum, bukan zikrullah dengan maksud yang khusus, iaitu lafaz-lafaz zikir. Zikrullah, sembahyang, baca Quran, menuntut ilmu, jihad, sedekah, itu semua adalah zikrullah. Kemudian kata dia lagi, dari sinilah para ahli perjalanan, ahli suluk atau ahli siyar, ahli sayir ilallahi, orang-orang yang menempuh perjalanan kepada Allah, mengambil langkah untuk menjaga jiwa ini, menjaga hati ini, maka mereka mengambil 5 langkah, iaitu musyaratah. Yang musyaratah daripada perkataan syarat, meletakkan syarat secara berterusan, musyaratah. Maknanya sebagaimana kita musyaratah ni atas wazan mufa'alah, tapi dari segi maksudnya itu kadang-kadang dalam bahasa Arab ni, dia dari segi maknanya itu dia tidak mengikut kaedah. Sebab tu dia sima'i, ataupun makna itu perlu dirujuk kepada orang Arab lah. Sebab itu orang yang nak mengaji bahasa Arab ini, dia di samping berpegang dengan kaedah nahwu, tapi pemaknaan itu sebenarnya yang tepatnya adalah merujuk kepada kefahaman orang Arab itu semua. Mana iaitu dengan merujuk kepada kamus, mu'jam al-lughawi, kamus bahasa Arab. Jadi perkataan syarata ni dalam bahasa Arabnya ahadahu, iaitu mengikat janji dan mengikat, mengambil janji, musyaratah. Nanti dia akan huraikan nanti, insyaAllah. Dia akan huraikan kepada kita musyaratah, iaitu kita tidak akal mengawasi, dia panggil. Akal mengawasi jiwa, agar jiwa ini sentiasa berdisiplin, sentiasa berjalan mengikut syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh akal. Dan biasa tuan-tuan sekalian, bila kita mengaji, kita tengok dalam Quran, dan begitu juga kita membaca kitab para alim ulama dulu, bila sebut tentang akal ini, jangan kita rujuk kepada otak. Akal ini mesti dirujuk pada hati. Kerana itulah Al-Quran Karim. Dalam Al-Quran Karim, akal ini dia merujuk kepada fungsi hati. Jadi sebagai contohnya kita boleh perhatikan dalam surah Al-Hajj, Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan di situ, kata Allah, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Apakah mereka tidak berjalan di muka bumi, kata Allah. Afalam yasiru fil ardi,
fatakuna lahum, lalu mereka mempunyai hati ya'qiluna biha, di mana mereka berakal dengan hati itu mereka menjadi orang yang berakal. Dia Allah SWT sendiri menyebutkan lahum qulubun falam yasiru fil ardi, apakah mereka tidak berjalan di muka bumi, fatakuna lahum qulubun, supaya mereka ini memiliki hati yang berakal. Makna hati yang tidak keras, dia panggil. Hati yang lembut, hati yang halus, hati yang sentiasa merenung, hati yang sentiasa berfikir, hati yang yang sentiasa mengambil i'tibar. Wa adanun yasma'una biha, atau menjadilah bagi mereka itu telinga-telinga yang mana mereka mendengar dengan telinga itu. Mana dengar tadabbur, dengar dengan pendengaran biasa itu, tapi pendengaran ta'akul, ya, pendengaran sambil memerhati, sambil merenung. Fa innaha la ta'mal absar, karena kata Allah, sesungguhnya bukan mata itu yang buta, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur, dan tapi yang sebenarnya buta itu adalah hati yang berada fis sudur, dalam dada manusia itu. Itu surah apa disebut tadi, surah Al-Hajj ayat 46. Jadi sebab itu bila kita sebut tentang akal ini, kita tinggalkan otak itu. Kerana Quran menyebutkan akal ini adalah fungsi hati. Jadi soal otak ini pun satu alat lah. Satu alat. Seumpama telinga, mata, yang menjadi dipanggil saluran bagi hati. Saluran bagi hati. Jadi sebab itu dalam Islam ni bila sebut ilmu adalah keyakinan. Mengetahui sesuatu. Makna meyakini sesuatu. Kerana itu kita perlu bezakan ilmu dengan maklumat. Ini yang kita sumbat dalam kepala kita ni adalah maklumat. Kerana belum tentu ilmu. Kerana ilmu ni mesti satu benda yang meyakinkan, yang pasti, yang diyakini oleh hati. Itu dari segi Islamnya begitulah. Beza antara ilmu dan juga maklumat. Di dalam dunia hari ini, bila menekankan kepada otak, maka yang ditekankan adalah maklumat. Tapi Islam tidak menekankan maklumat. Biarlah maklumat kita dapat itu sedikit, sederhana, tetapi benar, meyakinkan, boleh bermanfaat. Jadi kerana itu Nabi SAW sendiri bila dia berdoa saja minta ilmu, maka dia akan minta ilman nafi'ah, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat, bukan sekadar maklumat, tapi pengetahuan yang pasti dan juga meyakinkan. Musyaratah, muraqabah, muhasabah, mujahadah. Dari sinilah para ahli perjalanan kepada Allah, ahlus sayr ila Allah, iaitu orang-orang dipanggil salafus salih, para sahabat, para salafus salih, dan juga orang tokoh-tokoh tasawuf. Maka mereka akan mengambil langkah apa ni maknanya? Langkah untuk mengawasi jiwa, menjaga jiwa ini. Mereka akan sentiasa menitik beratkan 5 langkah, iaitu musyaratah, muraqabah, muhasabah, mujahadah, dan mu'atabah.
sebagai salah satu saranan tazkiyatun nafs, sebagai salah satu sarana, salah satu wasilah, jalan untuk penyucian jiwa. Musyaratah iaitu meletakkan syarat kepada jiwa. Kamu mesti lalui jalan ini. Kamu tidak boleh lalui jalan lain. Tugas kamu ini dan ini dan ini dan ini. Perkara yang kamu tidak dapat, tidak boleh buat, sekian. Sekian, jangan buat sekian, jangan buat sekian, jangan buat sekian. Itu makna musyaratah. Muraqabah iaitu mengawasi, sentiasa mengawasi. Sentiasa merhati perjalanan. Silap, terus ditegur, terus dibetulkan. Apa yang perlu ditambah, ditambah. Apa yang perlu dikurangkan. Muhasabah, mana menilai. Menilai, menghitung. Menilai dan juga menghitung. Mujahadah, iaitu memaksa. Memaksa. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang makna memaksa dan juga menuntut pengorbanan daripada jiwa. Tidak membiarkan jiwa itu bersenang-senang. Sebaliknya, senantiasa melatih jiwa. Riyadhatun nafs. Dan mu'atabah. Itab. Mu'atabah iaitu mencela jiwa. Bila jiwa melakukan kesilapan. Mu'atabah. Jadi mereka akan mengambil langkah-langkah ini sebagai salah satu sarana, yakni wasail atau wasilah min wasail tazkiyatun nafs. Berikut ini kami kutipkan sebahagian penjelasan Imam Al-Ghazali dalam masalah ini. Muraqabah dan muhasabah. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun syai'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin." Surah Al-Anbiya ayat 47. Firman Allah, maksudnya kami akan memasang timbangan yang tepat pada hari kiamat. Wa nad'u al-mawazina, kami akan meletakkan timbangan yang al-qist, yang adil. Yang adil di sini terjemah dengan yang tepat. Liyaumil qiyamah, pada hari kiamat, fala tuzlamu nafsun syai'a, di mana tidak ada seorang pun yang akan dirugikan. Maka tiadalah dirugikan seseorang barang sedikit pun. Mana tidak akan dikurangi pahalanya sedikit pun. Wa in kana mithqala habatin, dan sekalipun, dan jika amalan itu hanya seberat biji sawi pun, seringan biji sawi sekalipun, pasti kami mendatangkan pahalanya. Jadi kami tidak akan merugikan. Tidak akan mengabaikan pahala walaupun sedikit. Kalau baik, walaupun sedikit akan diberi ganjaran pahala. Wa kafa bina hasibin, dan cukuplah kami, kata Allah, menjadi orang-orang yang membuat perhitungan. Sebab itu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dia pesan kepada kita supaya kita ni sebelum sampai di sana lagi menghisap terlebih dahulu di dunia ini. Karena bila berlaku hisap di sana, maka hisap itu mu'tamad. Tidak boleh diubah lagi. Kalau kita dapati ketika kita dihisap di akhirat nanti, timbangan amal soleh kita sedikit atau ringan, maka itulah sekadar itu. Tapi jika di dunia ini kita dah menghisap diri kita terlebih dahulu dan kita mendapati banyak kekurangan, maka ada ruang lagi untuk
kita menambah. Kita meningkatkan amalan kita, menambah sembahyang sunat kita, menambah bacaan Quran kita, menambah zikrullah kita, menambah puasa kita, menambah sedekah kita dan sebagainya lagi. Membetulkan ilmu maklumat atau ilmu yang salah yang ada pada kita. Itu semua boleh kita lakukan di dunia ini. Apabila kita muhasabah. Hasibu anfusakum, kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab oleh Allah di akhirat. Ya. Wazinuha qabla an tuzanu, timbanglah diri kamu semasa di dunia lagi. Mana timbang-timbanglah diri kamu semasa di dunia lagi. Qabla an tuzanu, sebelum kamu ditimbang oleh Allah. Wajahizu anfusakum, dan mempersiapkanlah, watajahazu dan persiapkanlah diri kamu di yaumil ardil al-akbar, pada hari pembentangan yang lil ardil akbar, untuk hari pembentangan yang terbesar. Mana akan dibentangkan amal soleh, kamu akan dibentangkan buku catatan di hadapan kamu. Itu surah Al-Anbiya ayat 47. Ikuti ayat berikutnya daripada surah Al-Kahfi ayat 49. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma 'amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada." Dan diletakkan kitab, wudi'al kitab, dan di hadapan orang mujrimin ini, kerana ayat ini menceritakan tentang al-mujrimin, iaitu orang-orang yang berdosa, orang yang bersalah. Diletakkan kitab di hadapan mereka, lalu kamu akan melihat orang-orang yang bersalah ketakutan terhadap apa yang tertulis di dalamnya. Dan mereka berkata, aduhai celakalah kami. Kitab apakah ini yang tidak meninggalkan yang kecil dan tidak juga yang besar, melainkan ia mencatat semuanya. Dan mereka mendapati apa yang telah mereka kerjakan, semuanya tertulis dalam kitab ini. Dan Tuhanmu tidak menganiayai seorang jua pun. Jadi Allah tidak menzalimi seseorang pun. Apa yang dia buat, itulah yang dia akan tanggung. Dan itulah yang dia akan terima. Kalau benda baik, dia akan menerima habuan, dan jika benda kejahatan, maka dia akan menanggung akibat. Dan daripada ayat ini kita dapat memahami bahawasanya buku catatan kita ni sangat detail. La yughadiru kabiratan wala saghiratan la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Jadi orang-orang musyrikin, orang kafir, orang-orang yang mendahaka kepada Allah, di dunia ini mereka tidak percaya. Jadi di akhirat nanti akan menimbulkan kejutan kepada mereka. Kitab apakah ini? Sehingga kan tidak ada yang kecil, tidak ada yang besar, melainkan semua tulis belakang kitab apa ini. Jadi menimbulkan kejutan. Tapi kita tidak akan timbul lagi kejutan dalam hati kita, kerana pada ketika ini pun kita belum berada di sana. Allah Ta'ala sudah beritahu kepada kita. Bukan tinggal lagi untuk kita buat persiapan saja. Dan diikuti dengan ayat berikutnya, surah Al-Mujadalah ayat 6. Pada hari ketika mereka dibangkitkan semuanya, yauma yab'asuhumullahu jami'an wa yunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allah wa nasuhu wallahu 'ala kulli syai'in syahid. Pada hari kiamat, ketika mereka dibangkitkan Allah semuanya,
lalu diberitakannya, yunabbi'uhum, diberitahu kepada mereka apa yang telah mereka kerjakan semasa di dunia dulu. Allah mengumpulkan, yakni mencatat amal perbuatan itu, padahal mereka telah melupakannya. Jadi manusia lupa, tapi buku catatan tidak pernah terkadam. Apa yang tercatat dalam buku mereka tidak pernah terkadam. Dan Allah Ta'ala sendiri tidak pernah lupa. Tidak pernah mengabaikan, membiarkan apa yang dilakukan oleh hamba-hambanya yang mukallaf. Karena semua amalan mereka dicatat oleh Allah. Dan Allah telah maklumkan lebih awal bahwasanya mereka akan dihisab di akhirat nanti. Barang siapa yang mengerjakan padahal mereka telah melupakannya, dan Allah maha menyaksikan segala sesuatu dan maha mengawasi segala sesuatu. Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya. Yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya. Yasdurun nas, manusia keluar daripada kubur masing-masing dalam keadaan ashtatan, dalam keadaan bermacam-macam, supaya diperlihatkan, yakni untuk diperlihatkan kepada mereka balasan pekerjaan mereka. Yang liyuraw a'malahum, untuk mereka diperlihatkan oleh Allah amalan-amalan yang mereka lakukan dahulu di dunia dan dihitung dan juga diberi balasan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, maka barang siapa yang mengerjakan kebaikan sekalipun hanya seberat zarah. Kita telah pun menjelaskan banyak kali, zarah dalam Quran bukan makna atom, kerana atom ini bahasa baru. Zarah dalam Quran iaitu semut yang paling kecil, namlatun saghirah, asghurun naml, semut yang paling halus, ataupun debu yang paling halus, itu zarah. Walaupun sekecil itu, seberat itu, kerana misqal ini dia istilah bagi berat, bukan saiz, istilah bagi berat. Kalau nisbah kepada wang, satu misqal, satu dinar, satu dinar iaitu 4 gram, 4 gram suku, 4 gram suku. Tapi di sini misqal ni bila disandar kepada zarah, mana berat zarah tu, berat semut yang paling kecil itu. Walaupun seberat itu, seringan itu, nescaya dia akan melihat balasannya. Dia akan melihat balasannya. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Barang siapa mengerjakan kebaikan sebesar zarah pun, dia akan melihat balasannya. Dan ada yang diterjemahkan sini, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Dan barang siapa yang melakukan kejahatan walaupun seberat zarah, seberat semut yang paling kecil ataupun debu yang paling halus, dia juga akan melihat akibat daripada amal kejahatan yang dia lakukan itu. Kemudian itulah surah Az-Zalzalah ayat 6 hingga 8. Kemudian surah Al-Baqarah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kemudian masing-masing diri diberi balasan yang sempurna terhadap apa yang telah dikerjakannya, sedangkan mereka tidak akan dianiayai oleh Allah sedikit pun. Pada hari ketika tiap-tiap diri mendapati segala kebajikan dihadapkan ke hadapannya. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara
وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ. Pada hari, yakni hari kiamat, setiap jiwa dan setiap diri akan mendapati segala kebaikan dihadapkan ke hadapannya. Begitu juga kejahatan yang telah dikerjakannya juga dihadap di hadapannya, dibentangkan kepadanya. Ia ingin kalau kiranya antara dia dengan hari itu ada masa yang jauh. Dan Allah memperingatkan kamu terhadap diri yang sisaannya, dan Allah sangat penyayang kepada hamba-hambanya, yakni hamba-hamba yang beriman dan bertaubat kepada dia. Kemudian dalam surah Al-Baqarah juga, ayat 200 itu tadi, surah Ali Imran, ayat 30. Kemudian ayat surah Al-Baqarah ayat 235, wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Dan ketahuilah olehmu bahwasanya Allah mengetahui apa yang ada dalam hatimu, maka takutlah kepadanya. Dan ketahuilah bahawa Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyantun. Jadi Allah SWT bukan saja dia mengetahui luaran manusia, tapi juga apa yang ada dalam jiwa manusia. Ma fi anfusikum fahdharuhu. Di sini diterjemah apa yang ada dalam hati kamu. Jadi sebab itu dalam beramal, dalam persiapkan diri kita, persiapkan jiwa kita untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, maka hendaklah kita membuat persiapan itu merangkumi seluruh diri kita, jiwa dan juga raga. Dan kita mengambil format salat sebagai contohnya. Daripada 13 rukun salat itu ada rukun qalbi, ada rukun qauli dan ada rukun fi'li. Itu semua persiapan untuk kita menghadap Allah, mengambil perhatian hati, mengambil perhatian pada lidah, ucapan, dan mengambil perhatian kepada anggota. Orang-orang yang memiliki basirah mengetahui. Basirah ini pandangan mata hati. Basar, pandangan mata. Basirah, pandangan mata hati. Sebab itu dalam Quran ada ulil absar. Ulil absar, orang yang memiliki hati yang baik, hati yang jernih. Maka mereka mengetahui, orang yang memiliki basirah dari hamba-hamba Allah, mereka mengetahui bahawa Allah mengawasi mereka. Kena betulkan sikit. Orang-orang yang memiliki basirah dari kalangan hamba-hamba Allah di dunia ini, mereka mengetahui, jadi mengetahui itu letak selepas. Mereka mengetahui bahawa Allah mengawasi mereka, bahawa mereka akan ditanyai dalam proses hisab dan akan dituntut dengan berbagai tuntutan yang sedetail-detailnya di akhirat nanti. Mana dituntut pertanggungjawaban. Dan tidak ada sesuatu yang dapat menyelamatkan mereka dari bahaya itu, mana daripada bahaya ketika itu, kecuali luzumul muhasabah. Ini dengan melazimi muhasabah. Terjemah sini, iaitu dengan melakukan hisab secara terus-menerus. Sebagaimana pesanan Sayyidina Umar tadi. Sidqul muraqabah, iaitu muraqabah secara benar. Iaitu dengan mengawasi secara telus, secara jujur. Mengawasi diri dengan jujur. Mutalabatun nafs, dan juga menuntut jiwa. Mutalabatun nafs, menuntut jiwa dalam semua gerak, semua nafas dan juga gerak. Mana tidak membiarkan jiwa ini bebas. Baliknya kita sentiasa memberi tuntutan, arahan demi arahan. Tolak, tuntutan demi tuntutan, arahan demi arahan. Dan muhasabah terhadap jiwa dalam semua hal dan keadaan.
Barang siapa menghisap dirinya sebelum dihisap, maka akan ringan hisapnya di hari kiamat. Bisa boleh dia mampu untuk menjawab pertanyaan diadukan dan mendapatkan tempat kembali yang baik, yakni syurga. Tetapi barang siapa yang tidak menghisap dirinya, maka akan menyesal untuk selamanya. Akan lama penantiannya di pelantaran kiamat, di mahsyar, kerana dia menghadapi hisab yang buruk. Fasawfa yuhasabu hisaban dia akan menghadapan hisab yang berat. Dia akan menghadapan hisab yang berat. Dalam satu hadis, Nabi SAW mentafsirkan hisab yang ringan, iaitu dibentang, tapi tidak ditanya, tidak diselidiki. Man nuqisha udhib. Nabi menyebutkan barang siapa yang nuqisha, dimunaqasha, diselidiki, disoal jawab, ditanya, diminta pertanggungjawaban, udhib, mesti dia akan disiksa. Maka Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bertanya, bagaimana ya Rasulullah? Bila Nabi sebut nuqisha, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dia faham barang siapa yang dihisab, maka dia akan diazab, akan tersiksa. Jadi dia terlepas pandang mungkin beza hisab dengan nuqish. Beza husiba dengan nuqish. Dan biasalah tuan-tuan sekalian. Kerana Sayyidatina Aisyah ni dia isteri Nabi, dia sentiasa bertanya Nabi SAW. Jadi Nabi menyatakan bahawa hisaban yasir, hisab yang mudah, bukan munaqashah. Hisab mudah, kata Nabi, iaitu al-ard, dibentang tapi tidak ditanya. Dibentang dan kemudian ditutup buku dan dipersilakan masuk dalam syurga. Jadi itu hisab yang mudah. Dan ada yang tanpa hisab langsung, yang masuki syurga tanpa hisab. Jadi orang yang terlupa untuk menghisab diri di dunia ini, kata pengarang kitab kita ini, maka dia akan lama penantiannya di pelantaran kiamat, di mahsyar, di mauqif. Dan berbagai keburukannya akan mengeretnya kepada kehinaan dan muka. Setelah hal itu semua terungkapkan, mereka mengetahui bahawa tidak ada sesuatu yang dapat menyelamatkan mereka kecuali ketaatan kepada Allah. Bagi orang yang ulil absar, yang memiliki pandangan mata hati, bila terdedah semua ilmu tadi, maka mereka menyedari bahawasanya tidak ada yang boleh menyelamatkan mereka di akhirat, melainkan dengan terus menerus mentaati Allah Subhanahu wa taala. Dalam pada itu Allah telah merintahkan mereka agar bersabar, bersiap siaga, dan murabatah. Di akhir surah Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan 4 perintah. Salah satu daripadanya adalah, ataupun di antaranya adalah sabar dan juga murabatah. Di mana Allah SWT berfirman, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wahai orang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaran kamu, yakni tingkatkanlah kesabaran kamu. Warabitu, dan bersiap siagalah. Wattaqullaha, dan taqwalah kamu kepada Allah. La'allakum tuflihun, supaya
kamu berjaya. Surah Al-Imran ayat yang paling akhir, iaitu ayat 200. Di hujung ayat ini Allah Ta'ala menyebutkan tentang kejayaan, la'allakum tuflihun. Dan sebelum Allah Ta'ala menyebutkan supaya kamu berjaya itu, la'allakum tuflihun itu, Allah menggesa kita dengan manggil kita, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman. Ya, isbiru, wahai orang beriman, bersabarlah kamu. Bersabarlah kamu. Yang sabar ni kita sedia maklum, kan saja sabar ketika musibah. Kerana itu sabar yang datang sekali-sekala. Dan sabar yang perlu kita lakukan pada setiap hari, iaitu sabar dalam mentaati Allah. Yang sabar dalam menjauhi larangan Allah. Dan diikuti sabar ketika berdepan dengan musibah. Kemudian kata Allah, wasabiru, sentiasalah kamu meningkatkan kesabaran itu. Ya. Kalau dalam medan perang, naklah kamu kuatkan kesabaran kamu sehingga kesabaran kamu mengatasi kesabaran ataupun ketahanan musuh. Warabitu, dan ikatkanlah diri kamu. Ataupun di sini dia terjemah bersiap siagalah. Sentiasa standby, sentiasa bersedia. Warabitu. Asal makna ribat ni adalah menambat kuda di medan perang. Dan menambat kuda, mempersiapkan kuda. Jadi kita mempersiapkan diri kita untuk beramal. Sebab itu, orang yang ada ribat ini, tidak ada amalan yang ketinggalan daripada dia. Bila masuk waktu salat, dia akan salat 5 waktu berjamaah. Bila dia tidak akan terlepas daripada baca Quran setiap hari. Dia tidak akan terlepas daripada zikrullah. Wirid-wirid zikrullah. Sebab dia ribat. Dia sentiasa bersiap siaga. Maksudnya dia sentiasa mempersiapkan diri untuk beramal, bermujahadah. Dan wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Bertakwalah kepada Allah. Jadi dengan ada 4 ini kata Allah, as-sabru, al-musabarah, al-murabatah, at-taqwa. Maka kata Allah, la'allakum tattaqun. La'alla bila datang daripada Allah, mana tahqiq. Kamu pasti akan mendapat kejayaan. Mereka memsiagakan diri mereka terlebih dahulu dengan musyaratah. Kemudian muraqabah, muhasabah, muaqabah, mujahadah dan mu'atabah. Dalam murabatah mereka memiliki 6 maqam. Dan murabatah ni bersiap siaga ni. Bersiap siaga ini kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ada 6 maqam, ada 6 tingkatan. Maqam yang pertama iaitu musyaratah. Ini insya-Allah tuan-tuan sekalian kita akan baca dalam bacaan kita berikutnya insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Jazakallah khair Ustaz. Assalamualaikum.